Pegang betul-betul. Pegang kuat-kuat. Okey. Cuba tunduk. Tunduk pandang depan. Tunduk. Pandang depan. Tunduk. Okey, kaki. Cuba tolak. Cuba tunduk. Tolak. Angkat dari kanan. Tolak. Lurus. Lurus. Tengok Abang Rafiq. Okey, semua tunduk. Tunduk, tunduk. Tunduk. Tunduk, pandang depan. Tunduk. Bola. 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 Yang rendah boleh duduk juga. Kaki kalau boleh berdiri. Ah, kalau berdiri eh. Ah, berdiri. Tu Rafiq kanan eh. Tak. Tu Rafiq di kaki kanan dengan start kaki kiri dulu. Kalau kaki kiri tu. Kita bawa. Kaki kiri kedudukan macam ni. So dia ready macam ni. Bila gate jatuh, yang ni tekan, yang ni go. Tekan terus. Faham? Okey. Rafiq go apa? Buat demo starting eh. Jangan pergi sangat. Tengok kaki je. Ten. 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 Eh, kuih sekali. Tak, tak turun git. Ten. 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 Ha, kaki kanan terus. Dapat. Tolak terus. Ha. Yeah.